Okey guys, kita kembali beraksi dekat kolam E KNR Kita menggunakan umpan lama Taiwan. Kita pay dengan rod RBG PE1 dengan reel PT 300L. So kita tengok semoga berhasil hari ni. Hari tu tak puas hati guys, jadi kita kembali lagi. Kita kembali, kita tengok pergi dia macam mana guys. Semoga locak-locak. Wih, makan terus tu. Bukan. Kita try sini guys. Tengok dia membawa guys. Okey. Okey guys, makan guys. Wait, dia buang guys. Okey. Dia buang guys. Makan guys. Guys, makan guys. Jaga. Jaga. Guys. Makan terus, memang dia ambil guys. Makan terus guys. Memang terus. Wow. First strike. Okay guys, first strike. Mantap. Tiger guys. Tiger first strike. Mantap. Tiger. Rod RBG PE1. Kita menggunakan reel Daiwa PT 300L Baru campak. Ambil terus guys. Mantap bro. Lesen.